Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة, InsyaAllah kita akan membedah kata kerja doa dan zikir perisai mukmin. Ini berupa soalan yang ditanyakan, kemudian sering ditanyakan. Jadi malam ni insya-Allah, oleh kerana mereka meminta dibawakan hujah bertulis, makanya saya jadikan satu kertas kerja. Kita teruskan halaman 2. Soalannya, dulu Ustaz ada membacakan doa untuk pelindung anak-anak, doa sebelum bersatu, yakni bersubuh dengan isteri, dan doa sebelum masuk rumah. Bagaimana doa-doa tersebut dan bolehkah ditulis untuk kami? Dan bagaimana dengan doa sebelum makan, apakah ia sunnah? Bagaimana dengan bertepuk tangan, adakah dibolehkan? Ini di antara soalan-soalan yang paling bagus untuk dijadikan kertas kerja. Jawapan saya, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, Rasulullah SAW telah mengajar kepada umatnya cara-cara melindungi keluarga dari ancaman bahaya, terutamanya syaitan yang gemar melakukan sihir dan kejahatan-kejahatan syaitan yang lain, seperti menggoda kepada perbuatan-perbuatan yang keji. Pertama, doa pelindungan keluarga, anak-anak terutamanya bayi yang sering diganggu oleh syaitan. Rasulullah SAW pernah berdoa untuk Hasan dan Husain dengan doa ini. Dan doa ini adalah doa yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Tirmizi. Jadi doanya, U'idukum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahamah wa min kulli ainin lamah. Saya baca lagi sekali. U'idzukum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahamah wa min kulli ainin lamah. Maksudnya, aku memohon perlindungan untuk kamu dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna dari semua perbuatan syaitan dan ancaman berbagai bahaya serta seluruh mata yang jahat termasuk sihir. Di sini doa ini bagus dibacakan untuk anak-anak kita, sama ada waktu pagi atau waktu petang. Tapi kalau waktu pagi dan waktu petang itu lebih baik. Tidak kira anak itu kecil atau besar, terutama bayi yang sering diganggu oleh syaitan, ataupun kadang-kadang tiba-tiba bayi ini menjerit, menangis tanpa berhenti. Jadi kalau bayi yang berkeadaan seperti ini, kita bacakan doa ini kepadanya. Dan satu lagi, kalau boleh diambil air segelas, dibacakan Fatihah paling kurang. Dibacakan Fatihah, buka baju bayi itu,
sapu dengan air muka badannya, kemudian lap, insya-Allah, dan bacakan doa ni. Ulang lagi sekali. Kadang-kadang ada bayi-bayi ataupun anak yang tiba-tiba menangis, tidak boleh berhenti. Kalau kita dah taruh minyak sebagainya, dia tidak boleh berhenti, maka disunahkan kita bacakan ni. Sama ada nak baca Fatihah dulu atau ni dulu. Jadi apa doanya? Wa'idzukum bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahamah wa min kulli ainin lamah. Sebenarnya mata ni boleh memberi sebab seseorang tu sakit, jatuh dan sebagainya, dan boleh mendatangkan kesihiran mata ni. Maka jadi hadis Bukhari dan Tirmizi disebut antaranya mata. Jadi tuan-tuan, sekali lagi, terutamanya kaum ibu di belakang, kalau ditakdirkan anak kita menangis, bayi, cucu, kalau ada cucu nanti ataupun anak kecil, cuba bacakan doa ni kepadanya. Kemudian ambil air satu gelas ataupun satu mangkuk, dibacakan Fatihah paling kurang, kalau disambung dengan 3 kul, ayat kursi dan sebagainya. Kemudian disapukan ke mukanya, ke badannya, buka bajunya, kemudian lap, kemudian tutup semula, insya-Allah. Kalau kita dah sapu dengan minyak, kadang-kadang kembung perut, menangis kan? Jadi yang bertanya tempoh hari, inilah jawapannya. Kenapa Rasulullah SAW sering membacakan doa ini kepada dua cucunya, Hasan dan Husin? Sebagaimana sambungan hadis ini, yang mana Rasulullah SAW bersabda, Inna abakuma kana yu'awidhu bihima Ismail wa Ishaq. Sesungguhnya bapa-bapa kamu berdua memohon perlindungan untuk mereka berdua, iaitu untuk Ismail dan Ishaq. Dikatakan datuk-datuk ke atas tu dalam bahasa Arab disebut juga abaukum, bapa kamu. Istilahnya datuk, nenek dan sebagainya diistilahkan juga sebagai bapa. Jadi doa ni dihafal, insya-Allah. Kalau tak hafal pun, kalau ada kecemasan, ambil kertas kerja ni, dilihat dan dibaca, insya-Allah. Dilihat, walaupun tidak dihafal, dibaca dengan melihat. Seterusnya, lihat halaman 3. Yang ditanya juga doa sebelum bersetubuh. Adapun doa sebelum bersetubuh, kalau boleh dihafal ya. Yang belum kahwin pun hafal lebih awal. Jangan tunggu dah kahwin nanti lupa. Sebagaimana SAW mengatakan, bersabda, "Lau anna ahadakum idza ata ahlahu qala bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana faqada bainahuma waladun lam yadurruhu syaitanu abada." Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, dan juga Imam Ahmad kalau ditambah. Jika sekiranya seorang antara kamu mendatangi istrinya, yakni ingin menyetubuhi istrinya, hendaklah memulakan dengan menyebut nama Allah dan berdoa, yakni bismillah. Tidak ada hadis mengatakan bismillahirrahmanirrahim ya? Hanya bismillah. Ya Allah, jauhkan syaitan dari kami dan jauhkan syaitan dari apa yang Engkau rezekikan kepada kami. Dimasukkan yang rezekikan kepada kita adalah anak. Kemudian kata Rasulullah SAW, faqada bainahuma waladun lam yadurruhu syaitanun abada. Ini saya tidak terjemahkan rupanya. Dan kalau diberi anak, ditakdirkan diberi anak dari keduanya hasil pertubuhan ni, waladun, ini anak, lam yadurruhu, syaitan tidak berdaya memberi bahaya abadah sama sekali. Jadi tadi doa untuk anak kita kan, a'udzu bikalimatillahi tamma min kulli syaitanin nuhama wa min kulli ainin lama. Ini kan doa untuk melindungi anak kita atau cucu kita daripada syaitan, gangguan syaitan. Rupanya Rasulullah SAW mengajar kita berjaga-jaga sebelum anak itu jadi, sebelum kita bersetubuh, sebelum melahirkan anak,
disunnahkan membaca doa di halaman 3 supaya anak ini bila lahir tidak diganggu oleh syaitan. Tidak diganggu oleh syaitan, maksudnya seperti sihir, seperti gangguan yang menakutkan anak-anak ni. Sebab kadang-kadang syaitan mengganggu anak-anak ini supaya ketakutan bagi orang yang tak beriman. Besok anaknya dibawa pergi dukun. Banyak berlaku. Bila anak ni malam nangis tak berhenti, kadang sampai biru mukanya, besok bawa demam, dibawa pergi doktor. Lepas dibawa pergi doktor, dibawa ke mana? Ke dukun kebiasaannya orang kita. Dan bila ke dukun, syirik. Inilah permainan syaitan. Itu anda katakan syaitan amat seni untuk menjadikan kita syirik. Tetapi insya-Allah kita diajar oleh Rasulullah, diajar oleh Allah SWT perlindungan-perlindungan seperti ini. Jadi bagi siapa yang ingin mendatangi isterinya, baca doa di halaman 3. Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Sampai di situ saja. Cuba di bracket supaya nanti jangan baca semua. Lau anna ahadukum idza ata ahlahu, itu bukan doa. Yang itu bermaksud jika sekiranya seorang antara kamu mendatangi isterinya, hendaklah ia memulakan dengan menyebut nama Allah dan berdoa. Jadi apa doanya? Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Sampai di situ. Dan kalau ditakdirkan kita dapat anak, maka syaitan tidak berdaya untuk mengganggunya. Ingat ya, ini hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari, oleh Muslim dan Imam Ahmad. Hadis ini adalah tidak dipertahankan sahihnya. Makanya bila kita memberi perlindungan awal kepada anak yang akan dilahirkan, insya-Allah syaitan tidak mengganggu. Tetapi kalau ditakdirkan kita pada masa itu tidak tahu, belum belajar seperti ini, tiba-tiba anak kita bila dilahirkan ada satu ketika diganggu oleh syaitan, maka baca doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, juga doa oleh Bukhari dan Tirmizi di halaman 2. Wa'idzukum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahama wa min kulli ainin lamah. Aku mohon perlindungan untuk kamu dengan kalimah-kalimah yang sempurna dari semua perbuatan syaitan dan ancaman berbagai bahaya, serta dari seluruh mata yang jahat. Yang ini dimaksudkan sihir yang didatangkan oleh syaitan. Syekh, sebenarnya syaitan boleh menyihir hatta anak kecil. Sampai kambing, kita kambing boleh disihir. Saya 2 bulan yang lalu di Kuantan, ada seorang jamaah yang ikut kuliah kita dah lama. Dia punya kambing boleh katakan 5-6 ekor mati, sering mati. Bekerja sebulan, 2 bulan cabut, lari. Kenapa? Waktu maghrib dia nampak orang besar makan dia punya kambing. Dia punya kambing bunting tapi tak beranak. Jadi dia minta saya datang dengan Salman, dengan Faisal. Jadi saya ruqyah dia punya kandang, saya ruqyah tempat air dia, dan saya cakap kepada tuannya makanannya itu di ruqyah. Subhanallah, lepas 3 hari 19 ekor beranak. Ya, terus beranak. Dan minggu lepas kami di Kuantan, dia sembelih kambing, kita makan kambing. Kalau tidak kambingnya akan mati terus. Lagi pun kurus kering. Kambing-kambingnya semua kurus, makan kuat. Jadi yang makan bukan kambing, yang makan apa dia? Syaitan. Ni Salman ikut, Salman tengok sendiri. Kemudian kambing yang ditanam ataupun dibuang tak busuk, bagaimana? Anda rasa itu bukan rupa kambing, kambingnya dah tak ada. Jadi ini syaitan. Jadi syaitan boleh mensihir hatta ternakan kita. Kalau ditakdirkan syaitan menyihir siapapun di antara kita, ternakan kita ataupun keluarga kita, di antara doa yang kita baca adalah di halaman 2 tadi. Wa'idzukum, sebab di sini ada kalimah kum, kamu. Satu pun boleh digunakan, 2 boleh digunakan, ramai boleh digunakan. Wa'idzukum bi kalimatillahi tamma min kulli syaitanin wahama wa min kulli ainin lamah. Tetapi untuk kambing bukan ini ya, ini untuk manusia.
Untuk kambing umum, dia baca Fatihah, 3 kul, ayat kursi dan amanar rasul. Dibacakan yang itu. Jawapan yang ketiga, doa dan cara masuk rumah mengikut sunnah. Ini ramai yang meninggalkannya, terutama orang-orang yang tidak diberi pendidikan ataupun keluarga anak-anak yang tidak diberi pendidikan agama. Maka mereka balik rumah macam rumah tu kandang kambing, macam rumah tu masuk tandas. Malah masuk tandas ada doa. Dia memang masuk saja, buka pintu masuk. Terutama anak-anak yang kecil. Mulai hari ini kita latih mereka. Mulai hari ini kita tarbiyah mereka. Mulai hari ini peringatkan mereka bahawa tidak boleh masuk rumah kecuali paling kurang zikirnya Assalamualaikum. Kalau boleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajar anak-anak kita. Kadang-kadang TV mempengaruhi mereka ya. Ada yang di TV balik aja campak beg, mama saya balik. Jadi itu bukan adat orang Islam. Itu adat orang kafir. Kita tak pakai adat seperti ini. Kita pakai sunnah. Kita pakai sunnah. Jadi memberi salam dan mendoakan ahli keluarga adalah amalan sunnah Rasulullah SAW. Yang mana SAW bersabda, Ya bunayya, idza dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahli baitik. Wahai anakku, apabila kamu masuk ke dalam rumahmu, maka hendaklah memberi salam sebagai barakah atas dirimu dan keluargamu. Keberkatan ini dalam hidup kita tak nampak, sebab bukan datang menggolek, tapi keberkatan, keamanan keluarga, harmoni, mawaddatan warahmah, sebagaimana Quran mengatakan. Tujuan rumah tangga adalah untuk mewujudkan mawaddah warahmah, kasih sayang dan rahmah, keharmonian dan rahmah. Barakah di sini dimaksudkan juga barakah tambahan. Apa ditambah? Rezeki. Sebab di antara rezeki dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, rumah tangga perlu aman. Percayalah, kalau rumah tangga tak aman, itu rezeki Allah tarik. Malaikat tidak datang ke rumah kita. Apa tidak? Tengok isteri macam tengok apa? Macam tengok musuh. Si isteri tengok suami macam tengok, tak macam tengok apa? Ya, kadang-kadang pakai surat. Dulu bercinta pakai surat, tetapi bergaduh sekarang pun pakai surat. Anaknya suruh apa? Jadi pengantar surat. Tapi alhamdulillah dia bertanya dengan saya, Ustaz, bagaimana nak buat? Ya saya dulu ada tackle setengah mati kan katanya. Kenapa bila dah jadi isteri anda buat perangai seperti ini? Jadi kesimpulannya, barakah penting. Barakah dalam rumah, di antaranya diwujudkan sunnah-sunnah yang diajarkan Rasulullah SAW. Di antara sunnah yang perlu diwujudkan, ajar anak-anak kita dan kita sendiri bila balik beri salam. Walaupun dalam rumah itu tak ada orang sekalipun, kita beri salam. Ini akan kita lihat bagaimana hujah-hujah yang sahih menjelaskan kepada kita supaya kita memberi salam. Setelah memberi salam, barulah kita berdoa di dalam rumah ataupun sebelum masuk rumah. Apa doanya? Allahumma inni as'aluka khairal maulaji wa khairal makhraji. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Saya baca lagi sekali. Hadis ini tuan-tuan adalah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud. Menurut Albani, isnad hadis ini adalah hadis yang sahih. Jadi doanya, Allahumma inni as'aluka khairal maulaji wa khairal makhraji. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Tak perlu baca ramai-ramai ya. Kalau nak baca ramai-ramai tak ada masalah. Apa maksudnya? Ya Allah, aku mohon kepadamu sebaik-baik tempat masuk dan sebaik-baik tempat keluar. Tempat masuk, kalau sebaik-baik apa dia? Keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan namamu kami masuk, dengan namamu kami keluar, dan kepada Tuhan kami menyerah diri, yakni bertawakal. Subhanallah. Kalau kita menghidupkan zikir-zikir seperti ini, zikir ini doa.
Dan doa itu ibadah. Jadi kita bila baca, tiga kita dapat: zikir, doa, ibadah. Bila baca seperti ini, kita dapat zikir, doa dan ibadah. Di kuliah-kuliah yang lalu, zikir ini menyebabkan kita dekat kepada Allah. Dan bila kita dekat kepada Allah, Allah pelihara kita. Diberi keberkatan, dipelihara, dan malaikat bersama orang yang dipelihara oleh Allah SWT. Sebab Allah akan mengutus malaikat. Malaikat apa? Malaikat barakah. Ini kita akan bincang nanti dalam Tasihih Doa oleh Abu Zaid. Buku ini sudah ada terjemahannya. Jadi buku ini menjelaskan bahawa orang yang berdoa, yang berzikir, zikir jadi doa dan jadi ibadah, dia didekati oleh Allah dan didekati oleh para malaikat. Apa dalilnya? Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Apabila hamba-Ku minta dan bertanya kepadaku, maka aku dekat. Aku perkenankan permintaannya. Dekatnya Allah bukan dekat zatnya, tetapi dekat ilmunya. Dan kedekatan Allah Subhanahu wa taala menjadikan malaikat rahmah. Dan kita tahu bahawa paling ramai ciptaan Allah adalah malaikat, kedua jin, dan ketiga baru manusia. Jadi malaikat yang ramai ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah untuk mendampingi orang-orang yang diberi berkat dan rahmah. Di antara malaikat yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendampingi orang yang diberi berkat dan rahmah. Maka mintalah berkat apa saja yang kita perolehi, dan mintalah rahmah. Rahmah di antaranya adalah petunjuk. Sebab hadis mengatakan semua manusia akan ke neraka illa man rahima rabbuh. Semua manusia akan dihumban ke neraka kecuali yang diberi rahmat. Kita minta kepada Allah SWT rahmat dalam apa saja. Rezeki yang diberikan biar rahmat, biar berkah. Makanya sehingga hujan bila turun kita katakan rahmah wa barakah. Itu sunnah kita mengatakan seperti itu. Lihat di halaman 4. فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَى أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللَّهِ مُبَارَكًا طَيِّبًا. Maka apabila kamu masuk suatu rumah, dari rumah-rumah ini hendaklah kamu memberi salam kepada penghuninya, yang berarti salam kepada kamu sendiri, salam yang ditetapkan dari sisi Allah, yang diberi barakah dan baik, lagi baik. Jadi walaupun rumah kita tidak ada orang di dalamnya, tetap kita mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kerana kita salam kepada diri kita sendiri. Salam ni yang kita gunakan Assalamualaikum ataupun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh adalah salam yang kita bawa ke syurga besok. Dan malaikat apabila menemui kita di dalam syurga, malaikat akan menggunakan salam ni, Assalamualaikum. Jadi keberkatan inilah yang menyebabkan kita ke syurga. Warahmatullahi, rahmat Allah, petunjuk Allah. Warahmatullahi wabarakatuh, rahmat dan berkat. Dan boleh disambung wa maghfiratuh. Kalau kita katakan ada orang memberi salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kita boleh sambung Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Apa dia? Wa maghfiratuh. Ulang lagi sekali. Kita boleh menjawab salam yang diberikan kepada kita dengan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Di dalam internet, dalam YouTube, kalau kita lihat menangisnya Albani menangis. Kenapa dia menangis? Ada seorang wanita telefon kepada dia. Kemudian wanita ini menceritakan dia berjumpa dengan Rasulullah SAW. Jadi dia tak dapat jawab, dia menangis terus. Albani. Kenapa? Dia hiba kerana seorang wanita ni menceritakan menemui Rasulullah SAW, sedangkan dia semasa sepanjang hidupnya tidak pernah mimpi menemui Rasulullah SAW. Jadi dia hiba. Dan apa jawapan Syekh ini kepada perempuan yang memberi salam kepadanya melalui telefon? Dia menjawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Itu dalam
YouTube, kita boleh dengar jawapan Syekh kita. Dan Rasulullah SAW menjelaskan, "Idza dakhala ar-rajulu baitahu fadzakara Allahu 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala asy-syaitan la mabita lakum wala 'asha." Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim, tidak dipertikaikan tentang sahihnya. "Wa idza dakhala falam yadhkurillaha ta'ala 'inda dukhulihi qala asy-syaitan adraktumul mabita idza lam yadhkur Allah inda ta'amihi qala asy-syaitan adraktumul mabita wal 'asha." Apabila seorang masuk ke rumah dengan berzikir kepada Allah, yakni dengan memberi salam, kemudian berdoa sebagaimana doa yang kita baca tadi. Apabila seorang masuk ke rumah dengan berzikir kepada Allah, ketika masuk dan ketika makan, syaitan berkata, "Masuk dan makan. Aku tidak makan dan tidak menginap di rumahmu." Dan apabila ia masuk tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika masuk, maka syaitan mengatakan, "Aku dapat menginap." Dan apabila tidak berzikir ketika makan, syaitan berkata, "Aku dapat bermalam dan makan malam." Jadi dua zikir ni, pertama bila kita masuk ke dalam rumah, kedua bila makan supaya jangan diganggu oleh syaitan. Ada hadis yang kita bincangkan tempoh hari, makanan atau minuman yang kita bacakan bismillah, syaitan tidak boleh cuit, syaitan tidak boleh rasa. Sehingga hadisnya nanti kalau diminta saya akan bawakan. Pernah Rasulullah SAW duduk bersama sahabat, makan bersama sahabat, duduk dan makan bersama sahabat. Seorang sahabat lupa nak baca bismillah, maka dibaca bismillah ala awalihi wa akhirihi. Kalau kita lupa, kita baca seperti itu. Maka kata Rasulullah SAW nampak jin atau syaitan, sebab dia berdakwah kepada jin dan syaitan. Kata Rasulullah SAW, syaitan memuntahkan makanan yang sudah ditelan kerana bismillah ni. Memang kita tak nampak. Bermakna apabila kita makan tidak baca bismillah, kita mengajak syaitan makan sama. Keberkahannya tidak ada. Di dalam satu hadis, kullu amrin dhibalin la yabda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa akhta' aw abtar. Setiap pekerjaan termasuk makan yang tidak baca bismillah, bukan bismillahirrahmanirrahim ya, bismillah, fahuwa akhta', maka terputus, aw abtar, tidak ada berkat, tidak ada rahmah. Itu makanan. Walaupun Allah mengatakan kulu min thayyibati ma razaqnakum, walaupun Allah mengatakan makanlah dari jenis yang baik-baik apa yang aku rezekikan kepada kamu, makanlah daripada yang baik-baik apa yang aku rezekikan kepada kamu. Jadi supaya ditambah bukan saja baiknya dari segi vitamin dan sebagainya, tetapi kita nak keberkahan, bacalah bismillah. Kalau lupa, kita baca bismillah ala awalihi wa akhirihi. Jadi kita tahu ya bahawa syaitan tidak akan masuk ke rumah kita bila kita masuk ke rumah berzikir. Lebih-lebih lagi kalau kita membaca Al-Quran di dalamnya, di antaranya surah Al-Baqarah, barakallahu fiqh, ataupun kita banyak beribadah di dalamnya. Seperti apa? Sembahyang sunnah tengah-tengah malam terutamanya. Jadi kita katakan kepada diri kita, kita halau syaitan yang di rumah kita, dan jangan jadikan rumah kita markas syaitan. Bagaimana jadikan rumah kita markas syaitan? Kita tidak beribadah di dalamnya. Lihat halaman seterusnya. Bertepuk tangan. Bertepuk tangan dan siulan adalah cara syiar kaum-kaum jahiliyah. Saya pernah satu seminar sunnah lagi, tapi di belakang tepuk tangan. Ada seorang yang di tepi saya bertanya kepada saya, boleh tak tepuk tangan? Kata saya haram. Kata saya haram. Tapi orang ini mengatakan boleh. Lihat, malah dipertahankan. Saya tidak mau banyak bertengkar, jadi saya biarkan saja. Sebab bukan tempatnya kita nak bertengkar dalam seminar. Orang ni pun tak tahu kenal, Astora namanya. Orang Malaysia kenal lah Astora Jabat ya. Pernah Singapura tak pernah dengar? Dulu di Berita Harian atau ni? Di mana Astora? Berita Harian ya? Iya. Sekarang dah tak ada lagi. Dah tutup dah dia. Yusuf tahu Sob? Iya. Sekarang dalam Al-Islam.
dia pun banyak bermasalah dengan kita, kerana diberi fatwa, dia mengatakan tidak ada siksa kubur. Tidak ada siksa kubur. Bersiul dan bertepuk tangan boleh, malah banyak lagi. Kalau kita kembalikan kepada Quran dan hadis, kita tidak boleh bertepuk tangan dan kita tidak boleh bersiul. Di antaranya apa? Apa dipanggil ni? Iya, yang tiup kuat tu. Jadi di antara dalilnya, kalau anda tiup, dia kuat bunyinya, memang menyekatkan kepala. Semua boleh buat ni, anda rasa? Ya. Tapi tak payahlah buat di sini, tak payah tunjuk. Lihat, bertepuk tangan dan siulan adalah cara syar'i. Cara syiar. Cara bukan syar'i, cara syiar kaum-kaum jahiliyah. Maka Allah dan Rasulnya tidak menghalalkan seorang mukmin menyerupai perbuatan atau amalan ibadah kaum kufar. Allah berfirman, "Wa ma kana salatuhum 'indal baiti illa muka'an wa tasdiyah." Wa ma kana salatuhum 'indal baiti illa muka'an wa tasdiyah. Salat atau ibadah mereka di sekitar Baitullah itu tidak lain hanyalah siulan dan tepuk tangan. Siulan dan tepuk tangan. Bermakna siulan dan tepuk tangan adalah cara ibadah orang-orang jahiliyah. Ada orang bertanya, "Ustaz, bagaimana muslimah kita kalau dia sembahyang, didapati di depan itu atau imam salah, dia bertepuk tangan, tapi tepuk tangannya bukan seperti ini. Tepuk tangannya seperti ini. Bukan seperti ini. Seperti ini adalah ibadahnya orang-orang jahiliyah." Ulama tafsir Mu'tabar Al-Alusi rahimahullah berkata, maksudnya adalah bahawa jenis amalan-amalan ini bukanlah ibadah, melainkan ia adalah syiar kaum jahiliyah. Maka siulan dan tepukan tangan yang sekarang ini dilakukan oleh sebahagian orang-orang bodoh, saya terjemahkan seperti itu, dari kaum muslimin di dalam masjid yang mereka dakwa sebagai ibadah zikir kepada Allah Azza wa Jalla, termasuk dalam kategori perbuatan orang-orang jahiliyah. Sungguh alangkah indahnya ucapan seorang yang mengatakan, pernahkah Allah Azza wa Jalla mengatakan, bersoraklah untukku, bernyanyilah, ucapkanlah kekufuran dan namakan kekufuran itu sebagai zikir. Kan banyak sekarang di masjid-masjid Sufi terutamanya. Belum sampai ke Singapura, tak lama lagi akan sampai. Yang melonjak-lonjak dah sampai ya. Tak nampak? Ada jumpa di masjid-masjid, di Kedah, terutamanya di Kedah. Di kampung-kampung mereka berzikir dengan bersiul sekarang, dengan apa? Malah di dalam YouTube kita lihat seorang rasul palsu, nabi palsu, cara sembahyangnya bersiul. Pernah tengok? Ada sahabat kita tempoh hari hantar yang ke sana CD tu. Sahabat kita tu sembahyangnya bersiul. Sembahyangnya bersiul. Macam mana kalau anda tak boleh bersiul nak sembahyang? Kena orang tak ada gigi, macam mana nak bersiul? Sembahyangnya bersiul. Nanti anda anda tengok sendiri. Iya? Pakai whistle. Tak, pakai siul je. Kalau pakai whistle tak tahulah. Kita beribadah tak keluarkan modal, kecuali pakaian untuk orang tu kan. Makanya tak payah beli whistle, tak payah beli apa. Lain dengan orang kufar. Orang kufar nak beribadah kena beli dia punya apa tu, stanggi tu dan sebagainya. Itu tidak. Dan kita ambil sedikit daripada buku ni. Sebenarnya ada satu soalan di ujungnya yang saya lupa tentang tamayul. Tamayul. Dia mengatakan, Ustaz pernah mengatakan bahawa tamayul itu haram, tapi dalam kitab antum tak ada. Tapi di sini insya-Allah saya akan bawakan larangan tentang tamayul. 79. Dalam kitab antum tidak ada. Lihat. At-tamayul 'inda adh-dhikri wad-du'a. At-tamayul huwa at-tahrik yaminan wa shimalan. Tamayul begini. Iya kan? Atau min amam, ataupun begini. Wa khalaf begini. Kan banyak orang berzikir la ilaha illallah. Macam gini. Iya. Sawa'un bir-ra'si awil badan. Tamayul adalah menggerak-gerakkan
ataupun bergoyang-goyang ke kanan ataupun ke kiri, atau ke depan atau ke belakang, sama ada dengan kepala ataupun dengan badan. Faham insya-Allah? Itu namanya tamayul. Di sini wa dzakara al-mufassirun annahum kanu yarkhusuna haulahu. Maksudnya gini, dan ada orang yang bertamayul, dah syok sangat tamayul, dia boleh berjoget. Dia bangun berjoget, loncat-loncat seperti Dayak, tahu tak? Seperti itu. Kemudian di sini dijelaskan oleh syekh kita Zamakhsyari inda tafsirihi liqaulihi ta'ala, bahawa tamayul ini sama seperti perbuatan Yahudi. Apa katanya? Dan terutama inda Abu Hayyan anna tamayul inda al-qira'ati kana min amalil yahud wa inda qira'ati at-taurah. Dia mengatakan bahawasanya tamayul adalah amalan Yahudi semasa dia membaca kitabnya, kitab Taurah. Yahudi begini, bila baca, dia tak boleh berhenti, mesti kita baca ni. Dan Syekh ni mengatakan man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, siapa yang menyerupai satu kaum maka jadilah kaum itu. Kemudian di sini dijelaskan juga, dia mengatakan at-taharruk indal qiraah, bergerak-gerak bergoyang-goyang semasa membaca, termasuk baca Al-Quran ke, berzikir ke, ataupun berdoa. Istaddat kalimatu ulama al-Andalus fi an-nakir ala tamayul, terlalu syadid perkataan tegahan-tegahan ulama Andalus tentang orang-orang yang bertamayul ni. At-tamayul wal ihtiza wat taharruk, bergoyang-goyang ataupun apa namanya ni, ke dalam bahasa Arab ihtiza, dan bergerak-gerak semasa membaca Al-Quran. Wa annaha bid'ah yahudiyah. Kalau kita tengok ya, di mahat-mahat hafal Al-Quran, anak-anak kita begini bila hafal Al-Quran, kan banyak seperti itu. Kemudian apa kata Syekh ni, dimasukkan ke dalam anak-anak ini bermula daripada al-Misriyin, minal Misriyin, daripada golongan-golongan orang Mesir. Orang Mesir ni yang mula membiarkan budak-budak ini. Sedangkan walam yakun syai'un min dzalika ma'suran an salihin salafi hadhihi al-ummah. Sedangkan tidak pernah berlaku ataupun satu asar yang diambil daripada salaf-salaf kita yang saleh. Siapa salaf kita yang saleh? Para sahabat. Jadi jangan buat seperti itu. Kalau anak kita membaca Al-Quran seperti ini, suruh henti. Dan banyak lagi penjelasannya di dalam kitab yang saya bawa ni. Begitu juga ada yang bertanya tempoh hari, Ustaz, boleh tak kita baca doa beramai-ramai? Baca doa beramai-ramai. Di halaman 72, An-Nahyu 'anid du'a al-jama'i, dilarang berdoa secara berjamaah. An Abi Uthman An-Nahdi, ataupun saya ringkaskan seperti lepas sembahyang. Lepas sembahyang imam baca doa, kita pun dekat belakang amin amin amin, itu juga dilarang kerana tidak ada hujahnya. Nanti kalau ada masa saya akan kupas lebih panjang insya-Allah, kerana kita akan bertukar kepada Kasyfus Syubhat selepas ini. Begitu juga ya sahabat, At-tamayul ini Ustaz Idris dia letih hari ini, tak apa, biar dia segar sikit. Tulis tamayul, tamayul, ataupun tulis di ni, tulis di whiteboard supaya sama-sama kita ni. Iya. Okey. Yang lain kalau tak boleh nanti saya tulis at-tamayul insya-Allah. Ada yang bertanya juga tentang doa makan. Apa doa makan? Saudara Samsi? Tak, yang bid'ah buat ni. Iya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Di dalam halaman 352, Al-Bahthu Tsani fi Tashih Adhkari Ta'am, itu tajuknya. Dalam bab 5, Ad-du'a'u idza qurribat ta'am bi qauli, adapun doa apabila didatangkan makanan, dihidangkan makanan dengan doa,
Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Wa fihi hadis rawahu Ibn Sunni bisanadin dha'if jiddan. Apa katanya? Hadis ini diriwayatkan oleh Ibn Sunni dengan sanad yang paling lemah, sangat lemah. Jadi dibaca apa dia kalau nak makan? Bukan bismillahirrahmanirrahim, bismillah sahaja. Mudah, anak kecil pun boleh membacanya. Adapun yang membaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar, makanya kita katakan perbuatan seperti itu adalah perbuatan bid'ah. Perbuatan bid'ah. Kerana dijelaskan di sini adalah perbuatan bid'ah. Apa bacaannya? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Anda pernah baca? Anak anda suruh berhenti baca seperti itu. Iya, memang. Anda pernah melihat tadika dia tak ajar anak-anak ni bismillah. Dia ajar Allahumma barik lana dengan ramai-ramai macam ni. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar, seperti ini sebelum makan. Sama seperti perbuatan Nasara ataupun ahli kitab. Kerana ahli kitab yang masih fanatik dengan agamanya, dia sebelum makan dia akan berdoa. Tapi sekarang itu pun bid'ah ni pun dah ditinggalkan oleh mereka. Sedikit sangat yang buat bid'ah. Itu bid'ah dalam agama mereka. Jadi diambil pula di dalam agama kita. Jangan baca seperti itu. InsyaAllah ini dapat dipahami. Teruskan. Kalau ada soalan. Kalau ada persoalan, insyaAllah kita jawab, kemudian baru kita bertukar kepada Kashfus Syubhat. Ini juga ada satu soalan, saya jawab dulu. Assalamualaikum Ustaz, tentang zakat emas. Apakah emas yang disimpan atau yang dipakai wajib keduanya dikeluarkan zakatnya? Ya. Yang dipakai dan disimpan itu kedua-duanya wajib dikeluarkan zakat. Sebab ada orang menipu Allah, Tuhannya ditipu. Bagaimana caranya? Nanti dipakai dulu. Bila ini dah nak sampai zakatnya, ditukar, dipakai, supaya jangan keluarkan zakat. Kenapa? Keyakinan mereka yang dipakai tak keluarkan zakat. Banyak yang melakukan seperti itu. Ini sama seperti menipu Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak boleh ditipu. Tahu maksud anda? Kerana di dalam mazhab Syafi'i, mereka mengatakan emas yang dipakai tidak diwajibkan keluar zakat. Sebenarnya dipakai tak dipakai wajib keluar zakat. Ada pula yang berpendapat keluarkan zakat sekali, beli keluarkan zakat. Subhanallah, ini lagi besar bid'ahnya. Anta beli belum sampai dia punya haul nasabnya, mungkin anta beli 10,000 harganya, tetapi kan kena simpan setahun baru keluarkan zakat. Ini beli keluarkan zakat dulu, lepas tu terus tak keluarkan zakat sepanjang umur. Ya syekh, perbuatan ini bid'ah. Perbuatan ini haram hukumnya. Ingat ya, emas yang disimpan kalau tidak keluarkan zakat, maka emas itu jadi haram. Wang yang antum simpan kalau tidak dikeluarkan zakat, maka wang itu jadi haram. Yang kita takut bukan haramnya, tetapi yang kita takut murtadnya. Ingat setelah Rasulullah SAW wafat, ada satu kaum dikatakan kaum riddah. Riddah yakni murtad. Kenapa dia murtad? Dia enggan keluarkan zakat. Bila para sahabat, terutama Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali, Khulafaur Rasyidin, bersyurah, maka keputusannya diperangi. Bila diperangi, ramai sahabat yang mati. Bermakna kumpulan yang tak mengeluarkan zakat secara jama'i ramai dulu, tapi sekarang bukan cara jama'i, cara sendiri-sendiri, tak mengeluarkan zakat. Dia mengatakan, Ustaz, saya pakai mazhab Syafi'i. Ingat kata Imam Syafi'i, idza sahal hadis fa huwa madhhabi. Hadis yang paling sahih adalah keluarkan zakat. Zakat antum ni bukan Allah minta. Ini kewajipan yang antum perlu tunaikan, kerana bilik antum juga nanti di akhirat. Kalau antum tak keluarkan zakat, wang ni jadi masalah di akhirat, dan di dunia wang ini jadi wang haram. Makanya zakat dalam bahasa Arab disebut tathir. Tathir artinya pensucian, pembersihan. Pembersihan daripada menjadi wang haram. Jadi kita ingat nanti
Ya, kalau tidak ada pendidikan, tidak ada pelajaran, dia sangka wang haram ini yang curi saja. Tidak. Zakat kalau tidak dikeluarkan daripada wang yang kita simpan, wang kita juga akan terjejas. Jadi mulai hari ini bertobatlah orang-orang yang tidak mengeluarkan zakat, dan keluarkanlah zakat, insya-Allah. Ia ada soalan yang lain? Teruskan sahabat. Tahap isbah ini sampai berapa? Bagaimana? Tahap isbah ini materi. Saya dengar tempoh hari Cik Mat berapa? Tak tahu. Ya, kita kena tahu ya. 3,800 di Singapura dolar, ataupun 4,000 sekarang. Jadi kalau bawah tak ada. Kalau bawah tidak. Kalau bawah, kalau kita nak keluarkan infak, sedekah, itu baik. Jangan sampai kita tak dapat merasai ya. Sebab zakat ini ada dua. Satu zakat yang wajib, bila sampai dia punya nasab dan hul. Ada satu yang sunnah. Bagaimana yang sunnah? Anda jumpa orang susah, anda bantu, insya-Allah. CPF tidak. CPF tidak. CPF yang diwajibkan keluarkan zakat. Ini masalah yang sensitif ya. Boleh masalah. Tapi ukulil haq walau kana mur. Katakan pahit walaupun pahit untuk ditelan. Katakan yang benar walaupun pahit untuk ditelan. Mengikut semua mazhab, wang yang dikeluarkan zakat adalah wang milik kita 100% yang boleh kita gunakan untuk apa, bila dan kenapa. Contohnya yang tidak boleh keluarkan zakat, yang tidak dikeluarkan zakat, seperti wang anak orang pinjam 10,000 misalnya. Selagi orang tu tidak bayar, maka anak tidak keluarkan zakat. Kecuali bila dibayar, keluarkan zakat. Kenapa wang itu di tangan orang? Saya tidak boleh gunakan. Untuk apa? Kenapa saya tidak boleh? Begitu juga wang yang di tangan orang ataupun di tangan pemerintah. Kalau pemerintah nak keluarkan zakat, silakan. Kalau pemerintah nak keluarkan zakat, bayangkan kalau anda punya CPF misalkan 200,000, anda dah berhenti kerja, misalkan anda kena ambil CPF anda umur berapa tahun? 50 ya, 55, 60. Kalau sekarang 60. Okey, kalau CPF ada yang 200,000 dan sebagainya, berapa dia punya zakat? Kadang-kadang orang ni dah berhenti kerja. Kalau nak dikeluarkan, wang simpanan dia yang ada kat bank, yang ada kat poket dia, kena keluarkan. Jadi kalau kerajaan misalnya nak ambil wang tu, keluarkan zakat, MUIS katakan nak keluarkan zakat, itu urusan dia. Tetapi kalau kita nak keluarkan zakat, antum bayangkan, kalau 2.5, 200,000, berapa kena keluarkan? 5,000, ya? 5,000 lebih kurang. 5,000 bukan sikit. Ada orang yang sudah diberhentikan kerja, setiap tahun kena keluarkan. Jadi kita katakan, minta maaf, agama kita adalah agama yang paling rahmah, agama yang paling mudah, agama yang paling tidak menyusahkan umat. Yassiru fala tu'assiru, permudahkan, jangan dipersulitkan. Jadi kalau kata anda CPF atau EPF di Malaysia ni kena keluarkan, ada orang yang sampai 300,000. Jadi bagaimana nak keluarkan wang yang begitu banyak? Jadi tidak mampu dia. Jadi kita katakan, wang yang di tangan kita, bila kita terima wang itu, kita wajib keluarkan zakat. Tetapi yang belum diterima, insya-Allah kita bersabar. Kita bersabar. Anda katakan, kalau pemerintah keluarkan, itu hak dia untuk mengeluarkannya. Sebab itu wang dipegang oleh mereka, ya. Jadi insya-Allah ini dapat dipahami. Jangan dibawakan kepada isu lain, ya. Ini masalah berkaitan dengan pemerintah. Dan saya sudahi aqulu qauli hadza, astaghfirullah li wa lakum. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.